Wah, macam ini kau berniaga ya? Aku mak kau. Abu kirim salam eh. Abu kirim salam. Janji ada kotak bang kan? Abang tu je syarat dia. Okey, okey, okey. Abang yang transfer boleh eh? Ah, boleh, boleh, boleh bang. Boleh bang. Alright. Ni, sekejap saya bawa keluar QR. Okey bang. Ni scan kat sini. Abang nak pekerja saya tadi tu bang? Eh, tak nak lah. Tak nak eh? Oh, masa begitu begitu. Dah, dah. Dah, dah. Dah, ajak saya. Seberang pun ada muka dia tu. Kan? Saya print receipt je. Sini nak ingatkan. Kau nak cari pekerja, cari elok-elok. Ini kau cari macam budak kan? Teruk sangat tengok budak macam tu. Mengangkak. Bahaya sekarang budak-budak macam ni. Ni apa ni? Ni receipt lah. Abang beli mesti ada keluar receipt. Ni receipt tu abang. Receipt? Receipt abang nak kasut je, receipt abang tak nak. Yalah, tapi memang receipt memang ada untuk abang. Setiap pembelian kedai ni mesti ada receipt. Ya, tahu. Tapi abang tak cakap orang benar receipt. Abang nak kasut saja. Tapi abang kena ambil. Kau kena tanya abang dulu. Nak receipt ke tidak? Ni pandai-pandai kau sendiri buat. Tak boleh lah. Kalau dah beli sini, receipt memang untuk keluar abang. Tak payahlah receipt. Abang dah bayar, ambil. Kasut dah lah. Receipt tak payahlah. Abang ambil lah abang. Kau faham tak? Abang nak kasut bukan nak receipt. Kau kena faham. Tak tahu cakap Melayu ke? Tak, masalahnya semua kedai abang pergi masuk, beli barang, receipt memang ada. Benda dah bayar, tak payah receipt. Ambil kasut sudah lah. Aduh, tak, kau abang macam ambil bangang je, dia. Dia lagi bangang daripada saya, bang. Aduh. Abang ambil je, bang. Abang ambil je receipt. Jangan tengok tadi tu. Tak faham, dah tak nak receipt. Ambil kasut, dah. Abang kena ambil bang ni SOP kedai. Takkan tak faham. Kau nak sangat ke? Di sini. Ambil lah. Dah aku tak nak. Kau nak sangat. Aku kau nak tengok ke? Nak. Ambil. Ambil. Oh. Macam tu eh. Besar kepala. Okey, okey. Tak apa. Dah aku tak nak. Kau paksa-paksa lagi ambil di sini. Tak apa. Inilah hebat dia. Tak apa. Kan? Tak apa. Oh, apa tu? Sini kau berniaga. Dah tu? Patut kau layanlah customer elok-elok. Janganlah buat macam ni. Apa nak refund? Receipt? Wah, macam ni kau berniaga ya? Aku mak kau. Abu kirim salam eh. Abu kirim salam.